But who's gonna eat all this? I don't know. You lah. Ice cream aku pun ada, but ice cream tertinggal. Kesian. Mina tu dah beli. Okay. So all of this, okay, first of all kita kena buat marinade. Ini Korean sauce ada, ada rahsia. So nak cari ni. Tak ada. Ini sibuk pasal tak pasal siram. Okay. Oh, ni you punya? Yeah. Okay, yang ni sauce untuk dip. Ah, yes. Senduk kat ada. Senduk. Okay. Ah, kasar pun tak apa. Shall we eat? Shall we eat? Yes, okay. Yes, yes. Okay, jom, jom, jom. What's this? It's beef. Beef, yes. Okay, gogi. Ah. Gogi, daging, yang Korea. Aku tak suka je, bodoh. Jom makan. Kasih bodoh? Kasih bodoh?